Saudara, jenazah bekas Timbalan Pengarah Bahagian Program TV Allahyarham Tengku Idris Tengku Din selamat dikebumikan di tanah perkuburan Taman Medan PJ4 selepas solat Jumaat. Terdahulu, jenazah dikafan dan disolat di Masjid Al-Husna Bandar Sunway, Selangor. Allahyarham menghembuskan nafas terakhir di Hospital Kuala Lumpur semalam akibat kanser paru-paru. Antara jawatan yang pernah disandang Allahyarham ialah pengarah RTM Perlis dan Timbalan Pengarah Bahagian Program TV sebelum bersara wajib pada 11 Januari lalu. Dari segi perkhidmatan, memang arwah ini memang seorang yang cukup rajin. Tak perlulah diarah sana, dia tahu apa yang nak dibuat. Tak perlu disuruh. Memang kadang-kadang idea itu tercetus daripada arwah itu sendiri. Kiranya saya ni dah kenal arwah ni dah dari tahun 76. Jadi dari tahun 76 kami bersekolah dan universiti, dan mengenali arwah, beliau adalah seorang yang sangat bertanggungjawab, suka menolong dan disenangilah. Anak kelahiran Kota Baru Kelantan itu memulakan kerjaya di RTM sebaik menamatkan pengajian di Universiti Malaya pada tahun 1983. Allahyarham Tengku Idris meninggalkan seorang balu dan empat orang anak.